tanggapong tak kembali. Malah ni nak gemas. Adik. Ya, you nak satu ayam, order lah dua. Oh, ni ayam lah. Haa, ni ayam. Lepas tu ada daging dengan... Yang tu you tak makan, yang tu I ambil... apa, hati apa dulu tau. Makan roti ni. Eric, ambil Eric. Chicken wing. Tu ada kebab daging. Dengan jagi ada satu lagi... seketul hati I order. Dalam RM330. RM30 macam itu. Okay kot. Hari ni last day kita orang dekat Tehran. So just pusing-pusing area berdekatan hotel ni, cari apa benda yang boleh dibeli. Last minute shopping lah kiranya. Tu ada perfume tu tadi, kedai tu. Cuma banyak shops kat tepi-tepi ni, boleh juga nak beli. Okay, nak sambung shopping, bye. Ni area dekat kawasan hotel kami. So, ada banyak shops kat sini. Boleh lah nak pusing-pusing tengok apa kan ni. Area pasar kat hotel ni actually dekat dengan Tehran University. So, banyak student lah. Banyak student. Lepas tu banyak cafe, banyak kedai-kedai buku. There are so many sweets. Nuts. Lepas tu dengan baklava, coklat. Banyak tak kedai ni? Dekat dengan hotel je. Harga lebih kurang je macam. Gambang mata je kok. Hmm.